kita berada di Bukit Panorama Sungai Lembing, Kuantan Pahang. Mendaki Bukit Panorama adalah sebahagian daripada aktiviti pelancongan yang boleh dilakukan di Kuantan Pahang. Saya Siti Rohani adalah salah seorang tenaga pengajar WIDA University College dan ini adalah... Dan saya Sarah, student Diploma Pemerintahan Pelancongan SEM3 dan saya ialah salah seorang komiti WIDA World Traveller. Dan ia adalah salah satu club di WIDA University College. Apa aktiviti yang telah awak lakukan? Seperti mendaki Bukit Panorama, mendaki Bukit Pelindung, pergi ke air terjun, explore gua-gua dan taman negara dan sebagainya. Okay. So, kami mengajak adik-adik dan rakan-rakan semua untuk menyertai WIDA University College. Banyak program yang telah kami tawarkan. Okay. Bye. Lebih.